macam melin. Okey, kita bersama. Ini bulat. Ya, bulat. Nanti tukar nama, Circle. Assalamualaikum. Jumpa lagi untuk video kali ini. Hari ini aku berada di Kelong Ocean, Pulau Ketam. Baik, untuk Kelong ni first time aku datang sini. Kita tengok ada rezeki ke tak ada rezeki. Apa lagi? Jom. Ini antara beberapa player untuk hari ini. Player untuk hari ini. Kau muka sikit. Nah, ini 7 player.
berharap mendung. Hidup ini. Dah goci bang. Udang hidup pun dia belasah. Sekejap. Udang hidup pun dia belasah. Alhamdulillah. Boleh lagi. Kongkok mau tengok orang tunjuk. Tengok boleh tak? Kongkok tengok lah orang nak tunjuk. Aduh. Ada tu. Hai lah, dah ada tu. Ada ha. Alah, gulung macam tu dah. Manja. Ada saya tu. Kena sentap ni, sentap. Apung kan? Kan sentap. Duri kan sentap. Saya tu kan lah. ada. Semua berbayar ni lah kan? Ada di sekolah. Orang terkait eh. Boleh, kita simpan nanti kita masak. Bukan apa udang itu. Ha? Oh tu kau heran tu. Itu boleh pedal ke? Dua hidup benda telan. Kau. Aduh. Takkan nak buat nama king kuntang pula. Mana punya ni? Dekat tengok dekat sikit. Double strike, Pak Bun. Steady, tongkop. Macam seduri ya. Seduri pun seduri lah. Ya, itu dia seduri. Bismillahirrahmanirrahim. Seduri lagi ya. Oh, dia lagi besar sikit. Seduri lagi. Alhamdulillah. Banyak duri. Oh, ada ni. Come on, lad. Come on. Oh, hilang. Syukur Alhamdulillah. Akhirnya. Sekejap. Wih, keluar ni kerang ni. Kok bisa? Tu duri. Ni bagi potong habis ni. Inilah dia hasil kali ni. Banyak ikan duri sahaja. Alhamdulillah ada juga hasil. Bot dah sampai, nak balik.
Kita balik dulu. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Baik, selesai untuk trip kali ini. Nantikan untuk video akan datang. Tapi sebelum tu, jangan lupa Like, share and subscribe. bye-bye.